Hello, Vincent. Itu semua tun, kan? AKQJ10. AK, King, King. King, Q, Z, dengan 10. Okey. Tapi bunga diamond lah, kecil kan? Bunga paling kecil. Tapi semua sama? Ha. Tapi semua sama lah. Bunga, bunga tu kan? Bunga paling kecil. Lepas tu lawan dengan saya punya, itu yang bunga paling besar, bunga yang paling besar tu, tapi tak sama nombor. Ha, tak sama nombor, tak sama nombor. Nombor tapi semua sama kat bunga lah, bunga paling besar. Ha, bukan bilan, tapi itu bunga paling besar lah. Yeah. Okay. Alright. Okay.